kita tak mau cerita khurafat kita mau cerita ada sumbernya Allah bagi agama yang benar agama yang tuan-tuan anuti ni nur cahaya tuan-tuan sunnah ini apabila ia masuk ke dalam diri kita ia melapangkan dada kita ia memberikan keyakinan kepada tuan-tuan sendiri, tuan-tuan pulang nanti. Walau apa orang tomah tuan-tuan, sentiasa satu perkara akan naik dalam kepala tuan-tuan. Setiap kali tuan-tuan beribadat, tuan-tuan akan tanya bagaimana Rasulullah buat cinta Nabi itu tuan-tuan. Ramai orang mengaku cinta kepada Nabi. Tetapi agama tidak berpada dengan cinta. Hal ini selalu saya sebut. Agama itu cinta dan ikut. Kalau cinta sahaja, Abu Talib cinta Nabi. Ramai orang-orang yang membaca sejarah Nabi, cintakan Nabi. Tapi mereka tidak ikut Nabi. Kalau ikut saja jaga orang sunnah, ikut Nabi, tapi tak ada kasih dan sayang kepada Nabi, tak memberi manfaat. Abdullah bin Ubay ibnu Salul juga mengikut Nabi, solat di belakangnya. Tu Imamnya Nabi tidak memberi manfaat. Kita ingin manusia cinta dan ikut Nabi. Masalahnya orang cinta, tapi ikut Nabi, ikut Habib. Cinta Nabi, ikut Tok Guru. Bukan salah ikut Tok Guru, kalau Tok Guru itu ikut Nabi, tak apalah. Tapi masalah dia Tok Guru ke kanan, Nabi ke kanan, Tok Guru ke kiri, dia kata ikut kanan kiri. Kiri. Bukan orang tuduh, dia kata. Kita kena mengambil tanggungjawab ini. Tuan-tuan datang ke sini, malam esok saya ada lagi satu sesi, saya akan sebut upah benda. Tuan-tuan datang ke sini, kita tak suruh tuan, -tuan balik bawa semangat. Doktor Mazhar, no. No. Balik bawa nama Mufti Perlis, jangan. Balik bawa nama Dr Rora, kah? Ustaz Ustaz, jangan. Balik menjunjung Quran dan Sunnah. Balik menjunjung tinggi Kitab dan Sunnah. Mempertahankan saya belum tentu boleh pahala, tetapi mempertahankan Kitab dan Sunnah boleh pahala. Nanti dia akan kata. Habis ulama tak ikut Quran dan sunnah ke? Kita kata kalau ulama ikut Quran dan sunnah, tak apalah kita ikutlah. Tapi bukan ikut dia, ikut Quran dan sunnah sama dengan amalan ulama dengan amalan nabi. Kalau dah amalan nabi yang menjadi akarnya, sebut amalan nabi. Tuan-tuan, zaman ini fitnah. Sehingga orang boleh kata, Siapa yang duk sebut banyak ikut Quran dan sunnah kita tahu dah. W lah tu. La sama Allah. Daripada Habis tu nak kata apa? Tanya. Kita kata kita ikut ulama. Tu saya tanya ulama mana? Ulama Kedah, Mak Perlis, Ulama Selangor, Ulama PAS, Ulama AMNO, Ulama Syafi'i, Ulama Hambali. Ulama tua, ulama muda, nak ikut ulama mana? Bukan sama tu semua. Kalau tidak satu kitab saja memadai. Ikut ulama mana? Dia ikut ulama lah. Ulama kau, ulama dia. Yang geng tarikat dia pun bukan sama tu. Lain-lain tu. Mengapa tak kita kata kita ikut Quran dan Sunnah? Kemudian ulama berperanan untuk mentakwilkan, memahamkan kita dan sunnah. Kita terimalah. Kalau yang dia berikan kepahaman tentang Quran dan sunnah itu, tentu kita sendiri tak boleh faham Quran dan sunnah. Tuan-tuan, ini pelik. K kalau ada satu orang kata, kita dalam negara ni hendaklah merujuk kepada perlembagaan negara. Dia kata, oi, kau siapa? Lain kali kena sebut ni, kita kena rojok pada lawyer. Tuan-tuan faham? Kita siapa nak baca pembagaan? Kata, kita merojok kepada lawyer. Kita merojok pada lawyer. Itu slogan dia. Orang kata, rojok kepada pembagaan. No, rojok lawyer. Nak tanya dia, lawyer kau ke lawyer aku? Tuan-tuan faham maksud saya? Bukan kita menolak lawyer. Oh, kau tak percaya lawyer. Kau mengaji law. Tak. Maksudnya lawyer mentafsirkan perlembagaan. Tapi rujukannya perlembagaan. Kalau dia tafsir benar, benarlah. Kita menerima ulama. Kita menerima mazhab. Tetapi kita kata rujukannya Quran dan sunnah. Kalau ada perbedaan di kalangan ulama. Yang mana yang lebih dekat yang dapat kita faham ia kepada Quran dan sunnah. Kita ikut. Kemudian ulama ni pun macam-macam. Ada dewa, ulama dewan ulama. Ada ulama dia yang takrif takrifkan diri dia ulama. Kami para ulama, dia kata dia ulama. Berapa banyak orang yang menyatakan kita mazhab Syafi'i tak buat. Sedangkan kita mazhab Syafi'i buat ini, sedangkan dalam kitab Imam Syafi'i tidak buat demikian. Sehingga ada di kalangan mereka setengahnya kata tak boleh baca kitab Al-Um terus. Ah ha, dia boleh takut. Apa salahnya terimalah slogan kembali kepada Quran dan sunnah. Kemudian masalah bagaimana nak ditafsirkan, ada sebahagian ayat ada perbezaan tafsiran, ada sebahagian hadis ada tak apa. Kita terima beberapa penafsiran. Tapi mesti ada tonggaknya. Tak boleh benda ni memang tak ada dalam Quran dengan sunnah. Tapi tok guru kami mimpi, tak boleh. Kalau tok guru kau mimpi, tok guru aku pun nak mimpi juga. Kira tok guru kau dengan tok guru aku asyik tidur ajalah. Tuan-tuan, ini masalah geng-geng yang pi buat rumah ibadat tanpa dapat keizinan ni. Ni geng mimpi. Saya sudah mimpi ni tempat memasang itu satu dewa ada. Dia pasang kat tanah orang. Kita kata karut. Eh, mana-mana agama yang tak mimpi jangan marah. Garut kita kata. Tapi dalam agama kita pun tak habis-habis dengan ini. Kadang-kadang tak dapat lagi kita faham akal kita. Tuan-tuan anak-anak muda, adik-adik saya, sebagai mungkin peringkat anak juga, perempuan juga. Kita tidak minta pulang dengan ketaksuban kepada kita. Pulanglah dengan mencintai Allah dan Rasulnya. Kerana agama ini tuan-tuan kenapa tuan-tuan nak beragama? Kerana kita semua ingin menyelamatkan diri kita di hadapan Allah pada hari kiamat. Al-Quran hujjatul lakum atau hujjatun alaikum. Quran itu hujjah untuk kamu ataupun jadi hujjah ke atas kamu. Bolehkah kita berdiri depan Allah? Allah tanya, kenapa kau buat ibadat ini? Yang ni saya mimpi, ya Allah. Ini tok guru saya mimpi. Allah kata aku tak hantar mimpi tok gurumu untuk menjadi agamaku. Aku menghantar rasulku. Habib puak-puak ni tak percaya. Itu Nabi Yusuf mimpi, itu rasul. Habis tu kalau ada orang mimpi, kalau dia mimpi dia nak pilih anak dara kampung A ke kampung B, kemudian dia mimpi yang kampung A tu lebih baik, dia pakailah mimpi tu. Tapi kalau dia mimpi macam mana cara puasa yang mendapat fadilat yang besar. Al-yawma akmal tulakum di dinakum. Hari ini telah aku sempurnakan untuk kamu agama kamu. Pulang dengan semangat ini. Pulang dengan semangat dakwah ini. Tweet dakwah. Kempen di medsos dakwah. Kempen perkampungan sunnah. Tapi bukan kerana mufti perlis. Kerana konten ajaran sunnah. Siapa yang ada pada malam ini seramai ini daripada dalam masjid yang penuh ini sehingga di luar dataran sana gunakan kelebihan masing-masing untuk berkempen mengangkat akal, mengangkat wahyu, mengangkat akal yang waras, mendahulukan kitab dan sunnah. Semua perkataan mufti, ulama, tok syekh yang mengaku wali yang mengaku apa ditimbang dengan kitab dan sunnah. Mudah-mudahan Allah bagi kebaikan untuk kita. Diberikan kelazatan ibadah. Tuan, tuan last saya nak sebut ini, masalah yang berlaku ini, macam saya kata, kena masalah orang nak menunjuk-nunjuk dalam ibadah. Bila dah jadi ustaz sikit, nak kena tunjuk style ustaz. Nak kena tunjuk dia punya soleh dia tu. Supaya anak murid dia kagum. Supaya bekasnya diminum. Supaya tangan yang disentuh, supaya orang pun kagum dengannya. Nak tunjukkan ibadahnya, nak tunjukkan kewarakannya, nak tunjukkan zikirnya. Sebab itu Alimam ibnu Jauzi memasukkan orang yang memegang tasbih berjalan sepanjang jalan itu sebagai talbisul iblis, sebagai tipu daya iblis. Itu ibnu Jauzi, bukan Wahabi. Tak ada wahabi sini. Wasabi je. Kerana apa? Kerana kalau awak betul-betul zikir kepada Allah, awak menenggelamkan tunjuk, petunjukkan kepada orang lain. Jika kita semua berusaha untuk menyembunyikan ibadah kita, seperti mana kata Abdullah Ibn Mubarak, Allah angkat Imam Malik haibah dan gerun orang pada Imam Malik. Salah satunya kerana dia menyembunyikan ibadatnya. Sembunyikan sedekah kita. Sembunyikan zikir kita. Sembunyikan tahajud kita. Jangan jadikan tajuk. Sahaya tahajud, Masya Allah. Hatta kalau ada mimpi yang baik, jangan dicerita kepada orang untuk menunjuk-nunjuk. Supaya sesiapa yang menyembunyikan amalan dia yang salah, Allah akan mencampakkan kelazatan ibadah di dalam hidupnya.